Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama dengan saya lagi, Mr. Syed. Jangan lupa like, share dan subscribe MrCikgu channel di YouTube. #Ilmu yang diamalkan. Changes in the state of matter of water. Perubahan keadaan jirim air. Water changes from one state of matter to another. Air berubah dari satu keadaan jirim kepada satu keadaan jirim yang lain. Observe the changes of the ice cream below. Lihat perubahan aiskrim di bawah. Okey, cuba tengok. Pertama yang mula-mula tu, aiskrim masih lagi dalam keadaan pejal, kemudian mula mencair. Masih lagi ada pepejal dan cecair. Kemudian terus mencair menjadi cecair terus, liquid. Dan after that, air pun hilang. It's become water, vapor menjadi wap air. What causes the state of the ice cream to change? Apakah yang menyebabkan keadaan aiskrim ini berubah? How does the state of matter of the ice cream change? Bagaimanakah perubahan keadaan jirim air berlaku? Jom kita lihat. Okay, the first one is melting process. Melting process. Proses peleburan. Peleburan adalah proses daripada pepejal kepada cecair. Okay. Peleburan pepejal kepada cair. Particles of matter in the solid state are very closely packed and uniformly arranged. Zarah-zarah bagi jirim dalam keadaan pepejal tersusun sangat rapat dan seragam. Ice melts into water when ice gains heat from the surrounding. Ais melebur menjadi air apabila ais menerima haba daripada persekitaran. Okay. So, sebaliknya lah. Okay. We look at okay. Look at the melting process. Melting process, proses peleburan, kita menerima haba ataupun ais tu menerima haba untuk mencair menjadi cecair. Okay. Look at the ice cube is in solid state. Tengok ais tu dalam keadaan pepejal. Now we look at freezing process. Freezing process. Ini adalah sebaliknya. Okay. Freezing process iaitu proses pembekuan. Proses pembekuan. Freezing process. From liquid to solid. From liquid to solid. Daripada cecair kepada pepejal. Water freezes into ice when water loses heat to the surrounding. Air membeku menjadi ais apabila air kehilangan haba ke persekitaran. Okey, kamu boleh tengok perubahannya daripada zarah-zarah tu renggang kan, berjarak-jarak kan. Tapi bila dia kehilangan haba ke persekitaran, ia akan membeku menjadi ais. Next, evaporation process. Evaporation process. Proses penyejatan. Okay. Evaporation of water occurs at any temperatures below the boiling point of water. Proses penyejatan air berlaku pada sebarang suhu di bawah takat didih air. Ingat ya, proses penyejatan, evaporation process from liquid to gas, daripada cecair kepada gas, berlaku di sebarang suhu. Berlaku pada sebarang suhu di bawah takat didih air, iaitu 100 darjah Celsius. Ingat dua perkara penting. Berlaku pada sebarang suhu dan di bawah takat didih air. Okay. Particles of matter in the liquid state are not in orderly manner and are less packed.
Zarah-zarah bagi jirim dalam keadaan cecair tidak tersusun rapat dan kurang rapat. Okey, maksudnya dia boleh tidak tak rapat sangat lah. Okey, so evaporation process maksudnya berlaku penyejatan. Okey, so next we look at to boiling process. Boiling process, proses pendidihan. It becomes from liquid to gas. Liquid to gas, same as evaporation, sama seperti penyejatan. Water vapor is formed when water boils at the temperature of 100 degrees Celsius. Wap air terbentuk apabila air mendidih pada suhu 100 darjah Celsius. Boiling occurs when water gains heat from the surrounding. Proses pendidihan berlaku apabila air menerima haba daripada persekitaran. Okey. Sama juga keadaannya seperti proses penyejatan, evaporation process. Liquid change to gas. Cecair kepada gas apabila proses pendidihan berlaku dan menerima haba. Okey. Mr. Borhan's spectacles become foggy as he got out of his air-conditioned car. What caused this situation to occur? Explain. Cermin mata Encik Borhan berkabus ketika dia keluar dari keretanya yang sedang dipasang penyaman udara. Apakah yang menyebabkan situasi ini berlaku? Jelaskan. Jom kita lihat. Proses apakah yang berlaku? Okey. Proses itu adalah proses condensation process. Proses kondensasi. Proses kondensasi. Condensation process from gas state to liquid state. Okay, from gas state to liquid state. Daripada bentuk gas kepada cair. Condensation of water occurs when water vapor loses heat to the surrounding. Proses kondensasi air berlaku apabila wap air kehilangan haba ke persekitaran. Okay. Particles of matter in the gas state are not in orderly manner and are spread out. Zarah-zarah bagi jirim dalam keadaan gas tidak tersusun dan menjauhi antara satu sama lain. Tengok dia lebih renggang dan menjauhi antara satu sama lain. Okay, this is the process. Okay, evaporation process and boiling process gains heat, menerima haba. While condensation process is loses heat. Proses kondensasi melibatkan kehilangan haba. Okay. Let test. Matter changes its state. Jirim berubah keadaan. Okay. Activity 1. Aktiviti 1, aim, tujuan. To describe the changes in the state of matter of water during freezing process. Memerihal perubahan keadaan jirim air semasa proses pembekuan. Apparatus and materials. Alat dan bahan. Polystyrene box with its lid, dropper, test tube, ice cubes, salt, water and food colouring. Kotak polistirena bersama penutup, penitis, tabung uji, keteluan ais, garam, air dan pewarna makanan. Steps, langkah-langkah. Fill the polystyrene box with some ice cubes until it's half full and mix with 200 gram of salt. Masukkan beberapa keteluan ais ke dalam kotak polistirena sehingga penuh dan campurkan dengan 200 gram garam. Put 10 drops of water and 3 drops of food colouring into the test tube. Titiskan 10 titis air dan 3 titis pewarna makanan ke dalam tabung uji. Shake the solution of water and food colouring in the test tube. Goncangkan larutan air dan pewarna makanan di dalam tabung uji. 4. Put the test tube into the polystyrene box containing the mixture of ice and salt. Masukkan tabung uji ke dalam kotak polistirena yang mengandungi campuran ais dan garam. 5.
Close the polystyrene box using the lid and leave it for 30 minutes. Tutup kotak polistirena dengan penutupnya dan biarkan selama 30 minit. 6. Observe the state of the water in the test tube after 30 minutes. Lakukan pemerhatian terhadap keadaan air di dalam tabung uji selepas 30 minit. Discuss the result of the observation and make a conclusion. Bincangkan hasil pemerhatian dan rumuskan. Okay, this is the illustration. Okay, kotak polistirena with the test tube. Question. What are the states of matter of the water in the test tube at the beginning and at the end of the activity? Apakah keadaan jirim air yang terdapat dalam tabung uji pada awal dan akhir aktiviti? Pada awal, jirim air dalam bentuk cecair dan pada akhir aktiviti, jirim air dalam bentuk pepejal. What is the change in the state of matter of water in this activity? State the process involved. Apakah perubahan keadaan jirim dalam aktiviti ini? Nyatakan proses yang terlibat. Perubahannya ialah daripada cecair kepada pepejal. Prosesnya adalah pembekuan. Give an inference for your observation. Berikan inference terhadap pengamatan kamu. Apakah sebab apa cecair itu bertukar kepada pepejal? Sebab kehilangan haba. Aktiviti 2. Aim, tujuan. To describe the changes in the state of matter of water during melting process. Memerihalkan perubahan keadaan jirim air semasa proses peleburan. Apparatus and materials. Petri dish and ice cubes. Piring petri dan ketulan ais. Steps. Langkah-langkah. Place a few ice cubes in the petri dish. Letakkan beberapa ketulan ais di dalam piring petri. 2. Observe the ice cubes after 10 minutes. Lakukan pemerhatian terhadap ketulan ais selepas 10 minit. 3. Discuss the result of the observation and make a conclusion. Bincangkan hasil pemerhatian dan rumuskan. Question, soalan. A. What is the state of matter of the water in the petri dish at the beginning and the end of the activity? Apakah keadaan jirim air yang terdapat di dalam piring petri pada awal dan akhir aktiviti? Pada awalnya, keadaan jirim air dalam berbentuk pepejal iaitu ais, dan pada akhir aktiviti, keadaan jirim air dalam bentuk cecair iaitu air. What is the change in the state of matter of the water in this activity? State the process involved. Apakah perubahan keadaan jirim air dalam aktiviti ini? Nyatakan proses yang terlibat. Perubahan keadaan jirim adalah from solid to liquid, daripada keadaan pepejal kepada cair. Proses is peleburan, melting. Give an inference of your observation. Berikan inference terhadap pengamatan kamu. Kerana ais menerima haba. Activity 3. Aim, tujuan. To describe the changes in the state of matter of water during boiling process. Memerihalkan perubahan keadaan jirim air semasa proses pendidihan. Apparatus and materials, alat dan bahan. Beaker, Bunsen burner, tripod stand, wire gauze, wooden board and water. Beaker, penunuh Bunsen, tungku kaki 3, kasar dawai, papan alas dan air. Steps, langkah-langkah. Pour 150 ml of water into the beaker. Masukkan 150 ml air ke dalam beaker. 2. Prepare the apparatus as shown in the diagram. Sediakan radas seperti gambar rajah di sebelah. 3. Heat the water until it boils.
3. Panaskan air sehingga mendidih. 4. Observe the water while it is boiling. 4. Lakukan pemerhatian terhadap air semasa mendidih. 5. Discuss the result of the observation and make a conclusion. Bincangkan hasil pemerhatian dan rumuskan. Be careful when handling the Bunsen burner. Berhati-hati ketika mengendalikan penunuh Bunsen. Question. What are the states of matter of the water in the beaker at the beginning and the end of the activity? Apakah keadaan jirim air yang terdapat di dalam bikar pada awal dan akhir eksperimen? Water in the beginning pada awal is in liquid state, dalam bentuk cair. At the end of the activity is in gas ataupun dalam keadaan gas. What is the change in the state of matter of the water in this activity? State the process involved. Apakah perubahan keadaan jirim air dalam aktiviti ini? Nyatakan proses yang terlibat. Keadaan jirim air pada awalnya perubahannya adalah daripada cecair kepada gas, from liquid to gas. Process involved is boiling, pendidihan. Kalau penyejatan berlaku di sekeliling kita, ya, macam air sungai, air laut, air hujan yang bertakung tu dia hilang. Okay, that is evaporation, itu penyejatan. Give an inference of your observation. Berikan inference terhadap pemerhatian kamu kerana menerima haba. Activity 4. Aktiviti 4. Aim, tujuan. To describe the changes in the state of matter of water during evaporation process. Memuliakan perubahan keadaan jirim air semasa proses penyejatan. Apparatus and materials, alat dan bahan. Petri dish, dropper and water. Piring petri, penitis dan air. Steps, langkah-langkah. Put 2 drops of water into the petri dish. Titiskan 2 titis air ke dalam piring petri. 2. Leave it for 20 minutes under the sunlight. 2. Biarkan selama 20 minit di bawah cahaya matahari. 3. Observe the water after 20 minutes. Lakukan pemerhatian terhadap air selepas 20 minit. 4. Discuss the result of the observation and make a conclusion. Bincangkan hasil pemerhatian dan rumuskan. Soalan. Question. What are the states of matter of the water in the petri dish at the beginning and the end of the activity? Apakah keadaan jirim air yang terdapat dalam piring petri pada awal dan akhir aktiviti? Pada awalnya adalah dalam keadaan cair dan pada akhir dalam keadaan gas. Okay, liquid and gas. What is the change in the state of matter of the water in this activity? State the process involved. Apakah perubahan keadaan jirim air dalam aktiviti ini? Nyatakan proses yang terlibat. Okey, perubahannya adalah daripada cecair kepada gas. Prosesnya adalah penyejatan, evaporation. Give an inference. Berikan inference terhadap pemerhatian kamu kerana menerima haba. Activity 5. Aktiviti 5. Aim, tujuan. To describe the changes in the state of matter of water during condensation process. Memerhatikan perubahan keadaan jirim air semasa proses kondensasi. Apparatus and materials, alat dan bahan. Beaker, Bunsen burner, 3-pot stand, wire gauze, wooden board, mirror, test tube holder and water. Bikar, penunuh Bunsen, tungku kaki 3, kasar dawai, papan alas, cermin, penyepit tabung uji dan air. Steps, langkah-langkah. Prepare the apparatus as shown in the diagram. Sediakan radar seperti gambar rajah di sebelah. 2. Pour 100 ml of water into the beaker and bring it to a boil. Masukkan 100 ml air ke dalam bikar dan didihkan. 3. Turn off the Bunsen burner when the water has boiled.
Tutupkan api penuh bunsen apabila air telah mendidih. 4. Place the mirror on the beaker and leave it for a while. Letakkan cermin di atas bikar dan biarkan seketika. 5. Use the test tube holder to lift up the mirror from the beaker. Gunakan penyempit tabung uji untuk mengangkat cermin dari bikar. Observe the surface of the mirror. Lakukan pemerhatian terhadap permukaan cermin. 7. Discuss the results of the observation and make a conclusion. Bincangkan hasil pemerhatian dan rumuskan. Be careful when handling the bunsen burner. Berhati-hati ketika menggunakan pelindung bunsen. Question, soalan. What are the states of matter of water of the surface of the mirror at the beginning and the end of the activity? Apakah keadaan jirim air yang terdapat pada permukaan cermin pada awal dan akhir aktiviti? Okey, di permukaan cermin adalah dalam bentuk gas kan, tapi kita tak nampak. Tapi pada akhir aktiviti, ia bertukar kepada cair. What is the change in the state of matter of water in this activity? Okey, perubahan keadaan jirim yang berlaku adalah daripada gas kepada cair. Proses yang terlibat adalah kondensasi. The process that involved is condensation. Give an inference of your observation. Berikan inference terhadap pengamatan kamu kerana menerima khabar.